آمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang saya hormati saudara moderator kita Datuk Sri Supardi, Ketua Perhubungan PKR Negeri Kelantan, Abang Din, tuan rumah kita, Ketua PDM kita, pimpinan-pimpinan Barisan Nasional, Pakatan Harapan, baik di peringkat parti, di peringkat wanita, di peringkat pemuda, di peringkat puteri, dan rakyat di Sungai Kecil yang saya kasih sekalian. Pertamanya saya ucap jutaan terima kasih kerana dengan notis yang singkat kita dapat kumpulkan ramai pada malam ni. Berapa ratus malam ni? Ada 300-400 ada ya? Sesedara, bila kita sebelum ini berada di pentas yang berasingan, sudah pastilah tuan-tuan, kita semua bercakap, berbicara, nak memastikan parti kita menang. BN, bila kita berkempen, kita nak pastikan kita menang dan boleh memerintah bersendirian. Betul tak betul? PH pun sama. BN pun sama tuan-tuan, mereka berkempen pada pilihan raya umum ke-15. Nak pastikan mereka boleh menang dan membentuk kerajaan secara bersendirian. Walaupun dia tahu dia tak boleh menang PN ni, tapi dia yakin dia boleh dapat sokongan daripada ahli-ahli parlimen daripada BN untuk menyokong mereka bentuk kerajaan. Namun sesedara, pilihan raya umum ke-15 menunjukkan bahawa rakyat tak nak bagi seorang pun, satu parti pun memerintah secara bersendirian. Betul tak betul? Tak ada siapa menang. Bila tak ada menang tuan-tuan, tidak ada pemenang sesedara, kita dah jadi macam kerajaan di Thailand. Di Thailand tuan-tuan, bila hang government ataupun kerajaan tergantung, tidak ada kerajaan. Sesedara, yang jadi mangsanya ialah rakyat. Yang jadi mangsanya ialah rakyat. Jadi apa yang berlaku tuan-tuan selepas pilihan raya umum ke-15? Baginda tuanku memikirkan tentang khususnya orang Melayu ni. Apa nak jadi orang Melayu? Sebab orang Melayu ni tuan-tuan terdiri daripada 70% rakyat Malaysia. 70% rakyat Malaysia ialah bumi putra. Betul? Jadi demi memastikan orang Melayu terselamat dan orang India, Cina, Kadazan, Dusun, Lumbawang, Dayak, Iban semua boleh hidup aman damai dalam negara ni, baginda tuanku menitahkan supaya Perikatan Nasional bekerjasama dengan Pakatan Harapan. Sebab apa tuan-tuan? Sebab baginda nak melihat sebuah kerajaan yang orang Melayu ramai, orang India Cina pun ramai, mereka bersatu dalam satu pasukan. Tetapi tuan-tuan, ramai tak perasan kalau misalnya titah tuanku ini dijunjung oleh Perikatan Nasional, dijunjung oleh Muhyiddin Yassin, dijunjung oleh Haji Hadi, maka tuan-tuan, kerajaan yang bakal dibentuk 2/3 terdiri daripada orang Melayu dan orang Islam. Sebab apa? Sebab sesedara, saya nak beritahu tuan-tuan, di dalam Pakatan Harapan PKR sesedara ada 29 Melayu campur dengan kawan-kawan daripada Amanah, campur dengan 73, lepas tu tambah lagi satu, 74 daripada Perikatan Nasional. Sesedara, 2/3 ahli parlimen yang bakal membentuk kerajaan adalah Melayu dan Islam. Itu sebab kalau Perikatan Nasional kata dia nak bela Islam, bela Melayu, saya nak beritahu tuan-tuan, ini pembohong besar. Sebab kalau dia fikir tentang Melayu, dia fikir tentang Islam tuan-tuan. Sesedara, kalau dia fikir Melayu dan Islam, dia setuju dengan baginda tuanku, dia bentuk kerajaan Melayu Islam paling kuat, lebih 2/3. Betul tak betul?
Tetapi sekelumit pun dalam hati dia tak ada pasal Melayu Islam. Yang ada dalam hati dia, tuan-tuan, nak jadi Perdana Menteri, nak jadi Perdana Menteri, nak jadi Perdana Menteri, nak jadi Perdana Menteri. Sebab apa? Sebab syok. Syok apa, tuan-tuan? Syok dulu cerita tentang hudud. Betul? Bila dah berkuasa, dia buat hudud. Syok dulu, tuan-tuan, dia cerita tentang RUU 355. Hari ini, tuan-tuan, dia tak fikir tentang RUU 355. Yang dia tahu, REE Fondusi. Betul? Yang dia syok, tuan-tuan, daripada judi 8 kali setahun, naikkan jadi 22 kali. Hari ini Islam. Islam kepala otak dah. Kita bagi kuasa kat dia, kita ingat dia nak jaga Melayu. Melayu apa, tuan-tuan? Jana wibawa sesedara. 600 bilion dibelanjakan ketika dia daruratkan satu negara ni. Apa jadi, tuan-tuan? Dia nama je Jana Wibawa nak tolong orang Melayu. Last kali, toke Cina kawan baik kepada Muhyiddin yang dapat habuan daripada projek Jana Wibawa. Hari ini Muhyiddin turun naik mahkamah. Betul tak betul? Tidak ada sekelumit dalam hati dia, tuan-tuan, sesedara, untuk dia pilih Islam dan Melayu. Dan ini, tuan-tuan, tak berlaku kerana sesedara, kalau ianya, kalau Muhyiddin ni, tuan-tuan, Allah Ta'ala kurniakan kebijaksanaan, benda ini tak berlaku. Tiba-tiba pada hari dia menghadap tuanku ni, tuan-tuan, Allah Ta'ala cabut kebijaksanaan dia. Sehingga dia tak boleh fikir bahawa 73 dengan 82, siapa lagi banyak, siapa lagi patut jadi Perdana Menteri. Dia tak boleh fikir. Itu sebab dia nak jadi Perdana Menteri juga, walaupun dia ada 73 kursi. Kalau bergabung dengan Anwar, Anwar ada 82, patut Anwar jadi Perdana Menteri. Betul tak, tuan? Tak ada, tuan-tuan. Dia nak jadi Perdana Menteri juga. Bila tuan ku suruh gabung, dia tak nak. Dia tanda tangan, dia kata tolak, tidak bersetuju. Maka bila tak bersetuju, tuan-tuan, baginda tuanku menyarankan kepada UMNO dan Barisan Nasional untuk bekerjasama dengan sahabat kita Pakatan Harapan. Datuk Seri Zahid mewakili semua, dia tanda tangan setuju, balik dia minta izin dengan Majlis Kerja Tertinggi UMNO. Majlis Kerja Tertinggi UMNO daripada 54 orang, tuan-tuan, sesedara, hanya dua orang dia tak setuju. Seorang daripadanya, hari ini konon-konon baru masuk Bersatu, tuan-tuan. Siapa dia? Noh udang. Lebih kuranglah tu, otak udang. Dia dah masuk berapa lama dah. Hari ini baru nak cerita dia masuk UMNO, masuk Bersatu. Dia dah berkempen, dah khianat parti, sabotaj parti kita masa pilihan raya, bantu anak dia. Hari ini konon-konon dia baru masuk Bersatu. Padahal dia dah lama dah tinggalkan kita, tuan-tuan. Hari ini dia boleh kata apa, tuan-tuan? Dia masuk satu kerana kecewa pasal isu bosku. Kepala otak dia. Cuba bayangkan, tuan-tuan. Saya kecewa kerana isu bosku. Dengan itu, saya akan masuk Bersatu, iaitu parti yang memulakan gerakan untuk memenjarakan bosku. Takkah gila ni, tuan-tuan? Saya rasa babi pun tak gila macam ni, tuan-tuan. Dia tak puas hati bosku tak dibebaskan, dia masuk parti yang memulakan, yang inisiat. Bukan saya cakap, tuan-tuan. Yang cakap ni Tuan Sri Tommy Thomas, bekas ini peguam negara. Dia tulis di mana? Dia tulis, ada bukti, tuan-tuan. Dia tulis dalam buku Justice in Wilderness, Pasukan Petugas Khas dan Siasat, dan mengesahkannya. Ada 17 kesalahan dilakukan oleh Tommy Thomas. Ini Tommy Thomas mengesahkan. Saudara, dia boleh pergi masuk Bersatu. Tak apalah, tuan-tuan. Maka saudara, bila Datuk Seri Zahid dapat mandat, kita ada 30 dan Pakatan Harapan ada 82. Kita pun menyertai kerajaan bersama Datuk Seri Anwar. Datuk Seri Anwar diangkat jadi Perdana Menteri. Bukan orang lain, anak kelahiran Sungai Bakap. Tuan-tuan, ada anak kelahiran Sungai Bakap jadi Perdana Menteri. Hari ini, tuan-tuan pening kepala.
nak pilih orang yang nak dijadikan pembangkang atau nak pilih orang yang boleh jadi jembatan kepada kerajaan negeri dan jambatan tuan-tuan kepada kerajaan persekutuan. Ni boleh tahan gila macam Norma tuan-tuan kalau pening. Sesara tak patut pening. Kita patut besok pagi-pagi terus undi calon nombor satu Dr. Johari. Betul? Tak perlu pening. Sebab kita nak cari jambatan kita tuan-tuan. Ramai tanya tadi. Orang kata kami ni amdak. Saya nak beritahu tuan-tuan, sebelum wujud amdak ni tuan-tuan, ada pasdak. Betul tak betul? Bukan setakat ada pasdak, ada bersedap. Betul tak betul? Tanda syok tuan-tuan dengan DAP, bukan main lagi, cium mulut. Betul lah. Tanda tengah sedap, tiba-tiba bila dia tolak perlawanan baginda tuanku untuk mereka bekerjasama dengan PH, kita bersetuju demi memastikan kerajaan ini tak tergantung, demi memastikan rakyat tak teraniaya kerana tidak ada kerajaan, maka kita pula dituduh amdak. Saya nak beritahu tuan-tuan dua sebab kenapa UMNO BN pilih kita nak bersama dengan PH. Tuan-tuan masih ingat tak tuan-tuan, bila Tun Dr. Mahathir tiba-tiba Allah Ta'ala tarik kebijaksanaan dia, orang cuba jatuhkan dia, tak jatuh-jatuh, last sekali dia jatuhkan diri dia sendiri. Ingat lagi? 2022 bulan Februari tuan-tuan. Dia letak jawatan. Agung cakap, jangan Tun, dia letak. Bila dia letak, lepas tu, tengah-tengah tuan-tuan. Saya nak beritahu tuan-tuan, pada ketika itu saudara berlakunya langkah syaratan dan Muhyiddin diangkat menjadi Perdana Menteri. Ketika Muhyiddin diangkat menjadi Perdana Menteri ini tuan-tuan, berapa kerusi yang Muhyiddin ada untuk jadi Perdana Menteri? Saudara, parti dia tak pernah bertanding pilihan raya pada ketika itu. Tetapi parti dia pinjam lambang PKR. Dia pinjam lambang PKR. Dalam erti kata lain tuan-tuan, tumpang tui. Dia tumpang tui PKR, dia menang 13 kursi je. Tapi daripada 13 kursi ni, bila nak angkat Muhyiddin jadi Perdana Menteri, berapa orang yang ikut dia? 5 je tuan-tuan. 5. 5 orang. 5 orang, lepas tu dia curi daripada UMNO BN 16 orang. Dia curi daripada PKR 9 campur lagi 2. Tuan-tuan, dia ada 32. BN ketika itu masih lagi ramai, 42. Walaupun ada dulu awalnya 79, tapi ramai kawan-kawan di Sabah Sarawak keluar daripada parti. Mereka bentuk GPS di Sarawak dan ada yang keluar terus. Maka tinggallah 42. Kalau nak ikutkan 42 dengan 32, mana lagi banyak tuan-tuan? 42 lah, patut 42 lah jadi Perdana Menteri tuan-tuan. Betul tak betul? Tapi baiknya UMNO ni tuan-tuan, saya bantahlah. Tapi pada ketika itu, saudara, UMNO bukan setakat mengampunkan Muhyiddin Yassin tuan-tuan. UMNO dah ampunkan Muhyiddin Yassin, saudara. Kita bagi Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Betul tak? Orang yang nak hapuskan UMNO, nak haramkan UMNO, Dato' Sri Anwar Ibrahim, telah mengugut dia. Dato' Sri Anwar ni tuan-tuan, ugut Muhyiddin. Masa tu dia menteri dalam negeri nak haramkan UMNO. Dia kata kalau you haramkan UMNO, kami tarik diri daripada kerajaan. Itu sebab UMNO tak diharamkan sampai sekarang ni tuan-tuan. Saudara, ramai orang tak tahu ni. Saya nak beritahu tuan-tuan, pada ketika itu saudara, mereka ada 32 yang asal bersama bersatu menang atas tiket PKR, hanya 5. Kita maafkan Muhyiddin, pengkhianatan dia kita maafkan. Kita bagi dia jadi Perdana Menteri. Peringkat awal dia dengar kata Dato' Sri Najib, tuan-tuan, dia ada 114 orang. 114 orang itu termasuklah Dato' Sri Najib, termasuklah Dato' Sri Zahid Hamidi. Tengku Razali tak sokong tuan-tuan. Tapi disebabkan baginda tuanku kata ketua parti, maka nama Tengku Razali automatik ada dalam senarai. Kalau dua orang ni tak sokong,
campur dengan Tengku Razali, Muhyiddin ada 111. Dia boleh jadi Perdana Menteri tak tuan-tuan? Tak boleh. Tapi lepas kita lantik dia jadi Perdana Menteri, apa dia buat tuan-tuan? Mula-mula dia dengar nasihat bosku, dengar nasihat Datuk Seri Najib. Datuk Seri Najib suruh bagi KWSP, dia bagi. Datuk Seri Najib suruh bagi kau lockdown satu negara, kau bagi bantuan pada rakyat RM600, dia bagi. Itu yang orang panggil dia abah kau. Belum ada kau lagi sebelum tu, abah. Abah. Mula-mula. Lepas tu dia dah besar kepala tuan-tuan, dia ingat orang sayang dia. Dia ingat orang sayang dia, sementara dia besar kepala, akhirnya apa yang berlaku? Dia mula aniaya kita. Duit UMNO dah mahkamah putuskan, pulangkan. Dia merayu balik, suruh Pegawai Negara merayu. 2-3 kali, tuan-tuan. Tak nak bagi. Seolah-olah kita dah berkawan dengan dia, kita nak berjuang, nak buat kerja, dia sikat tangan kita belakang. Dia bully kita. Kemudian orang yang undi dia nak jadi Perdana Menteri, Datuk Seri Zahid, Datuk Seri Najib ni, nak disumbatkan dalam penjara. Dan dia dah berjaya dah. Dia dah berjaya, tuan-tuan. Agenda dia bersama Mahathir dah berjaya. Dah berjaya menyumbatkan Datuk Seri Najib. Tuan-tuan, tak apa lagi. Di Sabah, kita dah istiharah. Masa tu kita dah tak boleh tahan. Kita dibuli oleh mereka. Maka kita putuskan, Datuk Seri Bong Mokhtar kata kita akan bertanding 73 kursi. Tiba-tiba Muhyiddin datang, pujuk, rayu dan sebagainya. Last kali kita setuju, okeylah Sabah, kita kerjasama lagi dengan satu. Sekerat jalan tuan-tuan, tiba-tiba orang yang dah tinggalkan parti kita ni, parti Star, parti apa lagi? Parti PBS. Dia bawa masuk. Datuk Fazli Syam, tak maaf. Itu bahagian Kuala Kangsar ada. Itu bahagian balik pulau tadi mana Datuk? Datuk Syahidan. Ada. Saudara, cuba bayangkan sekat jalan, dia boleh tarik. Dia boleh tarik puak-puak ni. Lepas tu dia suruh Hamzah Zainuddin tuan-tuan. Boleh tanya dengan abang-abang polis ni. Abang-abang polis semua tahu. Hamzah Zainuddin pergi tanya pula calon-calon bebas lawan dengan calon daripada Barisan Nasional, khususnya UMNO. Salah seorang daripadanya, dia bagi RM200,000 pada kawan saya Arifin Kasim di Tawau sana. Tuan-tuan, last kali saya sedara, walaupun BN menang undi, dia punya kursi lagi banyak daripada Bersatu, tapi last kali mereka bagi jugalah kepada Bersatu menjadi Ketua Menteri. Saya nak beritahu tuan-tuan, semenjak itu BN mengambil keputusan no Anwar, no DAP dan juga no Bersatu. Ini kena faham ni. Itu ialah pendirian kita sebelum pilihan raya umum yang ke-15. Dan Datuk Zahid dah tunaikan ke belum? Sudah. Di Melaka kita go solo, betul tak betul? Di Johor kita go solo, betul tak betul? Pilihan raya umum kita juga go solo, tuan-tuan. Tapi pasal pengkhianat dah lama ni, termasuklah Noh Udang, termasuklah Anwar Musang, Musang King, macam-macam tuan-tuan. Saya nak beritahu tuan-tuan, PKR cuba jatuhkan UMNO ni, lama tak berjaya. DAP cuba jatuhkan UMNO juga, lama tak berjaya tuan-tuan. Tetapi bila mereka berjaya? Mereka berjaya bila ada seorang bekas Perdana Menteri 22 tahun enjoy jadi Perdana Menteri. Anak-anak seorang pun tak ada jutawan. Anak-anak Mahathir seorang pun tak ada yang jadi jutawan tuan-tuan. Semua bilioner. Betul tak? Akhir sekali apa dia buat? Kerana marah anak dia tak dapat jadi naib presiden. Kerana marah Datuk Seri Najib buat Edra Energy di bawah 1MDB yang ambil alih jana kuasa elektrik. Maka akhirnya tuan-tuan, dia bekerjasama dengan musuh-musuh UMNO untuk kuburkan UMNO. Barulah 2018 mereka berjaya tumbangkan kita tuan-tuan. Saya nak beritahu dengan saudara. Jadi kalau dah macam ni lah perangai Muhyiddin, bila UMNO ada dua pilihan, BN ada dua pilihan.
nak bersama dengan Muhyiddin, nak angkat balik Muhyiddin yang aniaya kita, yang buli kita, yang tikam belakang kita di Sabah ni. Sama ada nak angkat dia jadi Perdana Menteri dengan angkat Dato' Sri Anwar menjadi Perdana Menteri. Eh tuan-tuan, Dato' Sri Anwar betul Pakatan Harapan. Tetapi yang buli UMNO ni tuan-tuan ialah Tun Dr. Mahathir yang ketika itu memimpin Pakatan Harapan, bukan Dato' Sri Anwar Ibrahim. Betul tak tuan? Dato' Sri Anwar ni salah seorang yang pernah dianiaya oleh Mahathir. Jadi kita ada chemistry. Dato' Zahid dianiaya oleh Mahathir, betul tak tuan? Dato' Sri Najib dianiaya oleh Mahathir, betul tak tuan? Dato' Sri Anwar pun pernah dianiaya oleh Mahathir. Kita ada chemistry. Itu sebabnya saudara, kita pilih untuk bersama dengan orang yang tak pernah aniaya kita, Dato' Sri Anwar Ibrahim. Kita bagi peluang kepada Dato' Sri Anwar, tuan-tuan. Ini pertama. Kedua, tuan-tuan, kita parti politik ni, bila kita berjuang, tuan-tuan, matlamatnya, akhirnya ialah nak tolong rakyat. Betul tak betul? Tapi kalau nak tolong rakyat, kita kena ada kuasa. Macam Abang Joe kita ni, Dr. Joe. Kalau dia lepas ni kalah, tuan-tuan, dia boleh tolong tak rakyat? Bolehlah kalau tuan-tuan nak pergi dapat rawatan percuma ke apa benda ke, hal-hal sekolah ke, dia ada pengalaman, mungkin dia boleh bantu sikit-sikit. Tapi kalau tuan-tuan nak pasang jambatan, tuan-tuan nak betulkan jalan raya, eh boleh tak Dr. Joe ni tolong kalau dia kalah? Tak boleh tuan-tuan. Sama lah bidin sebelah tu. Kalau dia kalah, dia tak boleh buat apa. Kalau dia menang pun tuan-tuan, dia tak boleh buat apa. Sebab kalau dia menang, mereka ada 10 orang. Campur dengan dia, 11. Kita ada lagi 29. Antara nak bantu wakil rakyat yang datangnya daripada kerajaan perpaduan dengan wakil rakyat pembangkang. Eh, mana satu kita nak pilih dulu? Mestilah bantu wakil rakyat kerajaan. Betul tak betul? Jadi fikir baik-baik besok pagi. Kalau tuan-tuan pilih pembangkang untuk mengepalai Dun Sungai Bakap, maka hampir pasti tuan-tuan, tuan-tuan tidak ada suara di dalam Dewan Undangan Negeri. Apa masalah tuan-tuan tak boleh dibawa kepada Dewan Undangan Negeri. Jadi itu sebabnya, kerana nak kuasa ni sesetara supaya boleh bantu rakyat, kita kena fikir tentang masa depan parti kita. Ini saya nak cakap pasal orang UMNO je. Kalau hari itu kita pilih untuk bersama, maafkan sekali lagi si Badi Gosohot nama Muhyiddin Yassin. Kita maafkan dia, kita bagi dia jadi Perdana Menteri. Pilihan raya yang ke-16 tuan-tuan, UMNO hanya boleh bertanding di 26 kursi ni yang UMNO menang sekarang. 74 kursi yang Perikatan Nasional dah menang, kita tak boleh bertanding. Tak boleh tuan-tuan. UMNO ada 191 bahagian. 191 bahagian. Jadi kalau bertanding 26 kursi saja, apa jadi dengan UMNO ni? Apa lagi yang kita boleh berebut? PKR ada 29 kursi Melayu. Yang ni kita boleh berebut. Tapi kalau 29 kursi Melayu, track record dia, mereka menang, PN menang, Bersatu dengan PAS menang 74, UMNO hanya menang 26. Agak-agak tuan-tuan, kalau berebut kek 29 kursi ni, siapa akan dapat lebih? Mestilah mereka dapat lebih. Mereka claim mereka lagi kuat. Mereka menang 74. Bagi UMNO, UMNO tak boleh menang. Sedangkan mereka berpakat dengan orang dalam UMNO untuk jahanamkan kita pada pilihan raya lepas. Betul tak betul? Tuan-tuan, UMNO ahli dia pun 3.7 juta. Mana masuk akal kita dapat 26 kursi saja? Kalau tak kerana pengkhianatan dalaman tuan-tuan, kita tak mungkin tinggal 26 kursi. Kita ada peluang bangkit tuan-tuan selepas dikhianati. Kita bukan setakat jatuh, kita dijatuhkan oleh pemimpin kita, kita dipijak lagi tuan-tuan. Sekarang kita ada peluang nak bangkit. Tapi dengan siapa? Kalau bersama dengan Perikatan Nasional, kita tak boleh bangkit. Sebabnya tuan-tuan, habis kuat 29 kursi itu mungkin dapat 5, mungkin dapat 6. Kalau dapat 6, kita tinggal 31 saja kursi yang kita bertanding. Kalau dapat 5, 31 kursi kita bertanding,
160 kursi UMNO ni boleh tutuplah bahagian-bahagian. Termasuklah bahagian Majlis Syam. Datuk Majlis Syam di Kuala Kangsar sebab kalah. Betul lah. Saudara. Tapi kita kira-kira. Susah Agung UMNO Dr. Ashraf Wajidi dia kira. Kalau ikut perjanjian kita dengan kawan-kawan Pakatan Harapan, kalau kita lepas ini bersama, kalau kursi itu dimenangi oleh Perikatan Nasional dan juga dimenangi oleh pembangkang, siapa yang akan bertanding di kursi tersebut? Maka persetujuan secara tidak rasminya ialah siapa yang dapat undi nombor 2 terbanyak. Kalau kursi tersebut nombor 1 yang menang ialah Perikatan Nasional, nombor 2 yang menang ialah PKR, maka PKR akan bertanding kursi tersebut dalam pilihan raya yang ke-16, kecuali kalau kita swap seat, tukar kursi. Kalau kursi itu nombor 1 PN, nombor 2 BN, maka pilihan raya umum akan datang, BN akan bertanding di situ, kecuali kalau kita swap seat. Swap seat ni tukar, suka sama suka. Kalau kira-kira ni tuan-tuan, Susah Agung UMNO mengatakan kita ada peluang bertanding antara 83 hingga 85. Jadi kalau fikir tentang masa depan parti, kita nak kerjasama dengan pengkhianat yang khianat kita, yang zalimi kita, yang kalau kita bekerjasama dengan dia, kita boleh bertanding hanya 35 atau 31 kursi, atau kita nak pilih bersama dengan Pakatan Harapan yang kita mungkin boleh bertanding 83 hingga ke 85 kursi. Tuan-tuan, itu sebabnya UMNO Barisan Nasional kita memilih untuk bersama dengan Pakatan Harapan. Dan hari ini tuan-tuan kena faham, senario politik hari ini dah berbeza. Kalau dulu kita boleh cerita tentang Melayu, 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 Melayu. Saya nak tanya dengan tuan-tuan, pilihan raya yang ke-15, Presiden UMNO ni Melayu ke tidak? Melayu ke tidak? Melayu. Tapi berapa persen Melayu bagi sokongan pada UMNO dan BN? 33% saja tuan-tuan. 33% saja. Maknanya apa tuan-tuan? Orang Melayu ni dah dipecah belahkan oleh Mahathir. Inilah satu-satunya kejayaan Tun Dr. Mahathir yang kita kena ingat sepanjang zaman, sepanjang lipatan sejarah. Mahathir ialah bapa perpecahan orang Melayu tuan-tuan. Betul tak betul? Setuju atau tidak? Bapa perpecahan Melayu. Tuan-tuan, kalau dalam Melayu ni sesara 70% bumi putra kat dalam negara ni, kita dapat sokongan 33% saja. Boleh tak kita perintah negara ni tuan-tuan? Sesara, kalau kita berpakat dengan Melayu yang tikam belakang kita macam Muhyiddin, macam Haji Hadi, kita masih boleh perintah. Boleh. Hari itu kalau Datuk Zahid pilih nak bersama dengan Muhyiddin, boleh. Boleh. Ni ada setengah orang cakap, ni Syam Jalil datang, dia kata kita kena satukan Melayu. Saya nak beritahu, kalau satukan Melayu di bawah telunjuk Muhyiddin Haji Hadi, saya nak beritahu Melayu lah yang paling banyak akan sengsara tuan-tuan. Sebab apa? Ambil contoh lah. Dia orang fitnah macam-macam, dia orang tabur duit. Ada setengah dulu mak bapak bagi beasiswa Fama, tahu-tahu Fama, father and mother, habis kuat bagi pergi sekolah RM2, RM3, hari raya mungkin RM10, orang kaya sikit dapat RM100. Tiba-tiba bila datang pilihan raya, lebih hebat daripada hari raya. Ada yang dapat RM100, ada yang dapat RM200, ada yang dapat RM300, di larut ada sampai RM500, di pagu ada sampai RM1,000 satu rumah. Semua gelap mata tuan-tuan. 4.2 juta orang Melayu mengundi Perikatan Nasional. Saudara, dalam keadaan dia belanja banyak macam tu pun tuan-tuan, hasil duit daripada judi dan juga jana wibawa ni, mereka dapat 74 kursi. Mereka boleh bentuk kerajaan dah? Tak boleh. Apa dia buat? Dia hantar Syamuddin Tun Hussein pergi ke Sarawak, tipu Abang Jo. Kata BN dah ready nak bagi sokongan pada Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Dia yakinkan kawan-kawan di Sabah
Campur-campur-campur tuan-tuan. Berapa orang dia ada? 215 orang. 115 orang. Ketika Muhyiddin jadi Perdana Menteri tuan-tuan, 8 orang daripada UMNO tarik sokongan sebab kita tak boleh tahan kena khianat dengan dia, kena tikam belakang dengan dia. 8 orang tarik sokongan tuan-tuan. Muhyiddin yang ada hanya 214 kursi terpaksa serahkan jawatan Perdana Menteri kepada Ismail Sabri. Kenapa dia serah kepada Ismail Sabri? Kerana dia yakin tuan-tuan Ismail Sabri boleh dengar cakap dia. Kalau dia letak jawatan buat pilihan raya balik, dia boleh hilang kerajaan, skandal Jana Wibawa akan terbongkar. Betul tak betul? Skandal tentang duit judi juga akan terbongkar. Jadi dia pastikan tak payah pilihan raya, dia serahkan pada Ismail Sabri. Itu ketika ada 214 orang. Kalau itu hari ditandakan Allah Ta'ala, saudara, dia dapat bentuk kerajaan. 215 orang, tambah seorang. Stabil tak kerajaan ini tuan-tuan? Tak stabil. Bila tak stabil tuan-tuan, orang yang dah masuk letak duit dalam negara ni bawa keluar balik. Kilang akan ditutup tuan-tuan. Bursa saham Kuala Lumpur, bila pelabur-pelabur Amerika dan sebagainya ni tuan-tuan tarik modal mereka keluar daripada Malaysia, bursa jatuh, orang Malaysia juga yang paling banyak rugi. Betul tak betul? Peluang pekerjaan akan merudum. Kadar pengangguran meningkat. Bila kadar pengangguran meningkat, tanya dengan abang polis, dah pasti kadar jenayah juga akan meningkat. Siapa yang rugi? Tuan-tuan, kalau bentuk kerajaan Bumiputra yang diorang nak sangat ni, yang rugi ialah orang Melayu juga yang paling terkesan sebab Bumiputra 70% rakyat negara ni. Betul tak betul tuan-tuan? Itu sebab jangan fikir kita wujudkan kerajaan Bumiputra, saudara, orang Melayu akan terjamin kedudukannya. Salah. Dia orang kata dulu zaman BN Perintah 61 tahun tuan-tuan, hidup aman damai makmur dan sebagainya. Betul. Tetapi adakah orang Melayu yang perintah? Tidak tuan-tuan. 61 tahun Barisan Nasional memerintah negara ini. Kita memerintah bersama dengan kaum Tionghoa, kaum India, Kadazan, Dusun, Iban, Lumbawang, Dayak, semua ni. Betul tak betul? Cuma dulu tuan-tuan, dulu undi Cina India ni dibawa oleh MIC, MCA dan gerakan. Tapi realiti hari ini tuan-tuan, pilihan raya 2015, 2000, pilihan raya ke-15, 2022, pengundi Cina 97% bersama Pakatan Harapan. Pengundi India 90% bersama Pakatan Harapan. Saya nak beritahu tuan-tuan, kalau nak kerajaan yang stabil, dalam itu mesti ada Pakatan Harapan. Ini kita kena terima. Sebab apa saya kata kena ada Pakatan Harapan? Kalau nak stabil, dalam itu mesti ada Melayu, India, Cina, masyarakat berbilang kaum. Tak boleh bumi saja. Sebab kalau buat bumi saja, yang paling terkesan, yang paling tertindas ialah orang Melayu tuan-tuan, 70%. Sesedara, sama ada kita BN bersama dengan Pakatan Harapan atau Perikatan Nasional bersama dengan Pakatan Harapan, baru kerajaan itu stabil. Pelabur masuk hari ini, tengok apa jadi. Saudara, orang duk maki-maki Datuk Seri Anwar, pelaburan daripada macam-macam syarikat, Microsoft lah, itulah, inilah, semua masuk ke dalam negara. Pelaburan daripada macam-macam negara, semua masuk ke dalam negara. Ekonomi kita semakin hari semakin baik tuan-tuan. Saudara, itu sebabnya saudara kita pilih, kita bersama dengan rakan-rakan Pakatan Harapan. Dan sebelum ini kita ni UMNO ni kena nak bertanding, kita kena bertanding kursi Melayu saja. Betul tak betul? Kursi yang banyak orang Melayu. Kalau kursi tu saudara ada ramai rakyat India dan Cina, kita tak berani bertanding. Bila kita dah bergabung dengan Pakatan Harapan ni tuan-tuan, mana pun kita boleh bertanding. Betul tak betul? Ini kena ingat. Peluang kita nak menang lagi cerah. Dulu Pakatan Harapan, dia hanya mengharapkan kursi bukan Melayu. Dia tak boleh menang kursi Melayu. Kecuali urban areas. Jadi dia win-win situation. BN ada kelebihan bila bergabung dengan PH.
PH pun ada kelebihan. Lepas ni berapa ramai orang Melayu pun mereka tak perlu nak bimbang sangat, tuan-tuan. Yalah, walaupun kan, kalau kawasan-kawasan yang lebih 70% Melayu ni, kena bimbang sikit lah. Macam Kelantan ni. Tetapi di kawasan yang marginal, kawasan yang lebih sikit Melayu ni, kalau tak sampai 70%, kawan-kawan Pakatan Harapan juga boleh bertanding. Tidak ada masalah. Jadi ini win-win situation, situasi menang-menang. Dan saya yakin, tuan-tuan, pilihan raya yang lepas, saya ambil contoh yang paling mudah. Pilihan raya lepas di Dun, Kuala Kubu Baru, yang baru ni kita menang. Orang Melayu ada yang tak boleh terima kerjasama dengan DAP. Ada orang BN tak sokong PH. Orang PH pun ada yang belum ready nak terima BN. Jadi pada pilihan raya di 6 buah negeri yang lepas, undi Melayu hanya 39%, tuan-tuan, yang mengundi calon DAP di Kuala Kubu Baru. Tetapi baru ini, walaupun orang kata gelombang hijau, gelombang ketak puru dan sebagainya, tuan-tuan, kita lihat peningkatan undi Melayu, tuan-tuan, meningkat 3.9%. Maknanya orang Melayu pun ramai dah serik dan dah tak percaya dengan agenda Perikatan Nasional. Undi Cina meningkat hampir 3%, tuan-tuan. Undi India juga meningkat. Itu sebabnya, tuan-tuan, esok tuan-tuan kena bagi isyarat baru. Isyarat yang menunjukkan bahawa anak muda sudah kembali bersama kerajaan perpaduan. Boleh? Dan saya harap pengundi-pengundi Melayu di Dun Sungai Kecil, ini kawasan Melayu, kita bagi isyarat yang sama kepada Perikatan Nasional bahawa masanya sudah tiba kita kembali bersama kerajaan perpaduan, hidup aman damai bersama dengan masyarakat berbilang kaum. Boleh? Kita undi calon nombor 1, Abang Joh. Terima kasih. Terima kasih, Tok. Bila saya dengar macam ceramah ada Datuk Lokman Adam tadi, bukan dialog lah, penjelasan yang dibuat oleh Datuk Lokman tadi, semua dah ada dalam soalan-soalan saya nak tanya ni. Tapi Tok, saya nak tanya satu soalan lagi lah. Bila ada dua, saya gabungkan sekali. Bila kita lihat, kita perhati pilihan raya semenjak akhir-akhir ini, kebanyakannya sentimen yang dibawa ialah sentimen politik yang jumuk dan licik, yang meletakkan persoalan perkauman dan fahaman agama yang kecil. Padahal sepatutnya bila kita ada pilihan raya, parti-parti ini mengemukakan dasar lawan dasar, bukan soal politik kebencian. Jadi saya nak tanya Datuk, apakah sihat politik kita hari ini dengan sentimen yang dibawa oleh pihak pembangkang hari ini yang mengutuk? Yang mengutuk kepimpinan hari ini, contoh dikatakan BlackRock itu pengambil alihan saham dalam Malaysian Airport Berhad yang diberi kepada BlackRock. Padahal BlackRock ni tak ada kena-mena pun lagi. Hanya GIP, General Invest, apa, tak ingat apa makna dia punya tu, dituduh Datuk Seri Anwar Ibrahim ini sebagai ejen Israel. Jadi inilah politik kebencian yang dibawa supaya orang ramai membenci kepada kerajaan yang ada hari ini. Pertama, Tok, itu soalan pertama. Datuk boleh ulas lepas ni. Yang kedua, apabila kita nak memilih dalam konteks pilihan raya sudah pakak ni, bila kita nak memilih seorang pemimpin yang nak menjadi wakil rakyat, apakah perlu
seorang-seorang itu mempunyai kebaya pemikiran yang baik dengan ilmu yang ada, kerana sepatutnya seorang wakil rakyat ini perlu ada pemikiran di luar kotak pemikiran yang mempunyai wawasan untuk membawa sesuatu kepada kawasan yang diwakili. Dengan pengalaman dan kelulusan Cikgu Johari ini, pernah menjadi cikgu anak tempatan, mempunyai ijazah doktorate, dan mempunyai pengalaman luas dalam pengurusan di Institut Ahmadiyah Lebaki. Maknanya kalau kita fikir dari segi relatifnya antara calon seorang lagi itu dengan calon Cikgu Chua ini jauh sangat biasa. Jadi untuk mewakili suara rakyat daripada satu-satu kawasan, saya rasa kriteria seorang pemimpin itu perlu ada ilmu dan pengalaman yang baik. Itu dua soalan yang saya nak tanya Datuk. Okey tuan-tuan, seperti biasa kalau kita tengok Perikatan Nasional ni, dia hanya akan write isu 3R: isu agama, isu bangsa, isu raja, isu 3R. Tapi disebabkan kita ada undang-undang yang ketat, kita ada akta hasutan yang diguna pakai khusus untuk mereka yang memainkan isu 3R ini, mereka menjadi semakin takut. Tetapi mereka tidak pernah lari daripada memainkan sentimen perkawaman sempit macam saya sebut tadi, dan sentimen agama. Tapi ini saya nak beritahu tuan-tuan, di Malaysia ni, siapa yang letak agama Islam sebagai agama persekutuan, hak istimewa Melayu ada dalam agama, dalam perlembagaan, kedudukan bahasa Malaysia sebagai bahasa kebangsaan ada dalam perlembagaan, kedudukan raja-raja Melayu ada dalam perlembagaan. Siapa yang letak ni tuan-tuan? UMNO. UMNO tuan-tuan. UMNO ni termasuklah Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jangan lupa Datuk Seri Anwar Ibrahim, bapak dia ahli parlimen UMNO, ketua bahagian UMNO. Betul tak betul? Betul. Mak dia ketua kaum ibu UMNO. Betul tak betul? Dan Anwar kalau tak kena kianat dengan Mahathir, dia mungkin dah lama jadi presiden UMNO. Dia dah sampai tahap timbalan presiden UMNO. Tuan-tuan, saudara, dasar Islamisasi dalam negara ni yang dibawa oleh Datuk Seri Anwar ketika dia jadi Menteri Pelajaran. Saya nak beritahu tuan-tuan, bukan buat PAS tuan-tuan. Yang buat Islam dalam negara ni tak ada kena-mengena dengan PAS. PAS buat pasti je. Asut anak-anak kita daripada kecil supaya membenci kerajaan. Itu je dia buat. Saya nak beritahu tuan-tuan, nenek-nenek kita ni tahap kefahaman dia pasal Islam jauh lebih rendah banding dengan kita, kecuali yang mengaji agama. Kenapa saya cakap macam ni? Bukti ada. Bukti dia tuan-tuan pergi tengok filem P. Ramlee. Dalam filem P. Ramlee, berapa orang yang pakai tudung tuan-tuan? Ini 60-an. Sekarang ni kalau tengok ni, ada tak yang tak pakai tudung? Susah nak nampak. Betul tak? Rata-rata semua pakai tudung. Betul tak? Sebab apa? Sebab dasar Islamisasi yang dibawa ketika Datuk Seri Anwar jadi Menteri Pelajaran ini, penerapan nilai Islam di sesetara, penubuhan universiti Islam antarabangsa ini, semua di tangan Datuk Seri Anwar tuan-tuan, hari ini jadi Perdana Menteri kita. Ini perjuangan dia ketika dia bersama dengan UMNO, sesetara. Sesetara, hari ini alhamdulillah, bila kita dah pandaikan orang, anak-anak Melayu, anak-anak Islam kita tentang agama, tapi Puak PAS ni tuan-tuan lagi pandai daripada kita. Kita hantar dia orang belajar tinggi-tinggi, hantar pergi Mesir, hantar pergi Jordan, balik dia orang jadi pemimpin-pemimpin PAS. Ini silap kita. Hantar anak-anak kita pergi luar negara belajar tentang Islam, balik dalam otak dia lagi bodoh. Kenapa saya cakap lagi bodoh? Sebab dia tak boleh beza yang mana satu Islam, yang mana satu parti Islam. Sehingga kan dia kata masuk PAS sama dia masuk Islam, keluar PAS keluar jemaah Islam. Kepala kotak dia. Undi PAS masuk syurga, undi
undi PN, undi PS masuk neraka. Eh kalau gitu semua para sahabat Rasulullah SAW semua seorang pun tak masuk syurga. Betul tak betul tuan-tuan? Sebab belum ada pas. Cuba tuan-tuan bayangkan hari ini budak-budak yang kita hantar pergi sekolah agama ni hari ini tuan-tuan belajar tinggi sampai Mesir, sampai Jordan, balik otak dia macam ni. Itu sebab saya cakap kadang-kadang orang kita ni saudara lagi tinggi belajar dia lagi bengah. Minta maaf cakap, saya takkan rasa malu nak cakap benda ni. Sebab ini realiti dan ini perlu dibetulkan. Dan hari ini Dato' Sri Zahid dia tahu benda ni masalah ni. Itu sebab lepas ini tuan-tuan, kita apa kita buat? Tabika-tabika kemas seluruh negara ni kita akan inject syllabus mini tahfiz. Biar dia orang belajar dekat kemas supaya otak dia orang tak dicuci di puak-puak pas ni. Kita masukkan syllabus bahasa Arab. Kita nak pastikan tuan-tuan engagement secara berterusan. Itu sebab Dato' Sri Zahid jumpa dengan lebih 23,000 para hufaz. Kita engage balik. Kita wujudkan apa yang dipanggil sebagai Majlis Ulama UMNO. Kita nak engage balik orang-orang agama ni supaya mereka faham betul-betul tentang Islam dan otak mereka ni tak diselewengkan oleh PAS. Saudara, selain daripada itu juga isu Black Rock ni saya nak beritahu tuan-tuan. Hari ini tolong bagi tahu siapa pemimpin negara mana yang memperjuangkan umat Islam Palestin lebih daripada anak lain. Tolong bagi saya. Ada lagi tuan-tuan? Tuan-tuan, Dato' Sri Anwar ni saudara, dia cakap tentang umat Islam Palestin bukan baru. Masa dia jadi Presiden ABIM lagi, dia dah berjuangkan tentang Palestin. Yasir Arafat pun datang jumpa dia. Betul tak betul? Ini baru satu hari, dua hari kau pakai tudung Palestin, Free Palestin, kau rasa kau lebih Palestin daripada Palestin. Lebih Hamas daripada Hamas. Padahal dia tahu Hamas dia tuan-tuan. Ini puak-puak-puak. Saya nak beritahu tuan-tuan, orang lain berani cakap belakang Dato' Sri Anwar tuan-tuan, depan-depan Joe Biden dia bantai Presiden Amerika Syarikat. Betul tak betul? Kita tengok baru-baru ni abang-abang polis kita dapat tangkap. Dapat tangkap Mossad, ejen Israel yang dihantar untuk mengancam pemimpin kita. Tuan-tuan bayangkan, ni bahalul-bahalul PAS ni. Minta maaf cakap lah bahalul tu lah. Cubalah pakai otak, jangan pakai kepala lutut. Kalau Dato' Sri Anwar ni ejen Yahudi saudara, Mossad hantar orang ke nak ancam nyawa dia? Ada Mossad ni pergi ke Rusila? Ada? Ada? Ada Mossad ni pergi ke Pagoh? Ada? Tak ada tu lah. Yang terancam Dato' Sri Anwar, yang hari ini dikenakan tekanan walaupun kita tidak ada economic sanction saudara, tetapi mereka memboikot minyak sawit kita. Betul tak? Sebab apa kita kena tekanan ini? Sebab kita lantang di pentas antarabangsa. Kita bela Palestin bukan calang-calang bela tuan-tuan. Dato' Sri Anwar pergi ke Singapura. Singapura ni tuan-tuan rapat dengan Israel. Betul tak betul? Tapi bila Dato' Sri Anwar bersama dengan Presiden Goh Chok Tong tuan-tuan, Lee Hsien Loong, ketika itu saudara Presiden Lee bersetuju bahawa perlu diwujudkan gencatan senjata di Gaza tuan-tuan. Orang lain tak boleh buat benda ni. Dato' Sri Anwar pergi ke Jerman, Jerman pun dulu bersama dengan Israel, tapi Jerman setuju diadakan gencatan senjata tuan-tuan. Hari ini semata-mata kerana MHB kita nyah senarai. Dulu di Bursa Saham Kuala Lumpur. Bursa Saham Kuala Lumpur ni tuan-tuan, 21% saham dimiliki oleh khazanah. 21%. Campur dengan apa ni, KWSP, campur dengan yang lain-lain. Tuan-tuan, pegangan negara kita ada lebih kurang 41% tuan-tuan. 41%, sorry. Bukan 21, ada lebih lah, 33%. 33%. Kita ada 41% peringkat awak. Jadi, saya sedara,
Kita nak yang senarai supaya kita boleh inject capital yang lebih besar. Kita boleh inject capital yang lebih besar. Ada orang kata, eh, kita ni dah untung dah MAHB. Betul, memang untung. Tapi untung dia, tuan-tuan, kalau kita nak pastikan bahawa negara kita ini, penerbangan antarabangsa kita, penerbangan luar ni ada lebih kurang 70 destinasi macam Singapura. Kita kena expand, besarkan lagi. Kalau kita nak supaya pelancong kita, tuan-tuan, sama ramai macam pelancong yang pergi ke Thailand, kita kena besarkan, berkemaskan. Kita tak boleh biarkan orang beratur panjang dekat kita punya airport yang dikendalikan oleh MAHB. Jadi itu sebab kita nak nyah senarai, kita nak cari partner. Tuan-tuan, kita bukan jual. Saudara, kita tingkatkan. Kalau dulu penguasaan kerajaan, syarikat GLC dan sebagainya ada 41%, sekarang kita naikkan jadi 70%. Jangan dengar orang-orang yang macam Perikatan Nasional ni cakap. Dia cakap tak pakai fikir, tuan-tuan. Dia main cakap je. Saudara, kita naikkan 70% dan kita bagi GIP. GIP ni siapa? GIP ni ialah fund manager. Selain daripada kerja fund manager ni, tuan-tuan, ada ramai fund manager yang masuk nak melabur, nak inject modal di dalam MAHB. Tetapi kenapa kita pilih GIP? Syarat pertama yang GIP ni, tuan-tuan, kita pilih kerana dia hanya masuk sementara. Dia bawa modal, dia melabur, dia dapat untung, dia kena keluar. Dia kena jual balik saham dia pada kita. Dia setuju, baru kita bagi dia. Keduanya, tuan-tuan, kita juga nak pastikan dia setuju dengan syarat kita. Syarat kita, kita 70%, kau 30%. Yang tentukan siapa chairman kami. Yang tentukan siapa CEO kami. Yang tentukan siapa management team kami. Jadi apa kerja GIP? Kerja GIP, tuan-tuan, dia bagi pandangan teknikal macam mana nak improvise airport kita, macam mana nak jadikan airport kita lebih baik, lebih canggih. Ini kerja GIP. Kita tanya dia, orang yang melaburkan GIP ni siapa? Antaranya Abu Dhabi AIDA, Abu Dhabi Investment Authority, AIDA, AIDA. Antaranya KWSP, KWSP pun melaburkan dia juga. Ada banyak lagi. Saudara, sebelum ni BlackRock pun ada. So kita tanya, adakah BlackRock akan terlibat dalam MAHB? Dia kata no. Dan saya nak beritahu tuan-tuan, BlackRock tak ada kepakaran tentang airport. GIP yang ada kepakaran tentang airport, Heathrow airport, macam-macam airport, Kanada punya airport. So kita nak pakai pemikiran GIP, technical expertise mereka untuk membantu kita memulihkan. Dan selepas kita pulihkan, kita perbaiki airport kita, apa yang kita akan buat? Kita akan senaraikan semula di Bursa Saham Kuala Lumpur untuk rakyat Malaysia beli saham MAHB. Dan dia orang dah setuju untuk jual. Itu sebab kita pilih dia. Tapi masa kita, tuan-tuan, berbincang dengan GIP, tuan-tuan, masa kita bincang dengan GIP, dalam tu tak ada cerita BlackRock. Bila dah selesai perbincangan, kita dah setuju nak bagi GIP, lepas tu baru BlackRock ambil alih. Dia tanam modal, tanam modal saja. Itu yang puak-puak ni beria-ria suruh kita batalkan. Kita cakap kita boleh batalkan, tapi sebelum suruh kerajaan batalkan, kita tak pernah runding direct dengan BlackRock. Tak pernah, tuan-tuan, tak pernah. Jadi sebelum suruh kami batalkan, kamu yang berunding direct dengan BlackRock, tuan-tuan, ketika Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri, $600 juta duit KWSP dia bagi kepada BlackRock untuk uruskan. Jadi kalau berunding dengan BlackRock ini dianggap sebagai Yahudi, kafe dan sebagainya, maka Muhyiddin lah Yahudi yang sebenarnya. Betul tak, betul, tuan-tuan? Kita lihat ni, kawan-kawan Kelantan kita ada ni.
Ini saksi yang masih hidup. Bahawa kerajaan, kerajaan Serambi Mekah, Serambi kepala otak dia. Saudara, kerajaan Serambi Mekah inilah yang berurusan direct dengan BlackRock. BlackRock, tuan-tuan, mempunyai pegangan dalam syarikat yang mengendalikan urusan perlumbungan emas di negeri Kelantan. Betul, bang? Saksi hidup, belum mati lagi. Tuan-tuan, kita lihat. Saudara, kena faham. Dasar Datuk Seri Anwar ini tentang Israel ni apa? Kalau ada syarikat Israel, kita pancung terus. Pancung. Kita tak ada kerjasama dengan Israel. Siapa yang kerjasama dengan Israel? Mahathir. Si Tua Saka ni, tuan-tuan. Dialah yang ada kerjasama dengan Israel. Dia duduk balon-balon Israel. Last kali dia bawa masuk Israel ke negara kita. Saya nak beritahu tuan-tuan, siapa yang menghentikan kontena-kontena Israel ni masuk ke negara kita ni, tuan-tuan? Zen. Siapa dia? Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sebab apa? Sebab terang ianya syarikat Israel. Kita potong. Kita potong. Tuan-tuan, ini kena faham. Tapi bila Sanusi, tuan-tuan, Sanusi, bila dia bawa syarikat Boeing dan sebagainya, ada tak ada hentikan kerjasama dengan Boeing? Ini pro-Israel juga? Ada? Tak ada. Dia suruh kita potong hubungan dengan syarikat yang pro-Israel. Tuan-tuan, kalau syarikat tu syarikat Israel, kita boleh potong. Tapi kalau setakat pro-Israel, saya nak beritahu tuan-tuan, tahu tak apa maksud pro-Israel? Pro-Israel ni maknanya dia bukan syarikat Israel. Dalam board of director BlackRock ni tak ada seorang pun Israel. Orang Amerika, orang Inggeris, tuan-tuan, tak ada seorang pun Israel. Kalau ada Israel, senang kita potong. Tapi kalau nak yang ada sokongan pada Israel, saya nak beritahu tuan-tuan, yang pro Palestin ni ramai, yang pro Israel pun ramai. Ambil contoh BlackRock ni. Ini syarikat pro Israel. Kalau kita potong dia, tuan-tuan, saudara, dia dah masuk dalam kita punya bursa saham Kuala Lumpur. Dia dah masuk dalam 100 syarikat dalam negara ni. Berapa nilai dia punya investment? Saudara, lebih 20 bilion dia dah invest, tuan-tuan. Lebih 20 bilion, lebih kurang 24.7 bilion. 24,700 juta ringgit. 100 24,700 juta ringgit. 100 syarikat dan 3 bank. 3 bank ni siapa? Termasuklah Maybank. Saya nak tanya depan tuan-tuan ni, siapa yang tak ada account Maybank? Tolong katakan. Siapa yang ada account Maybank? Tolong katakan. Ah, ramai Israel sini. Israel belakang ni. Siapa sini yang pernah masuk Starbucks? Tolong angkat tangan. Ah, semua tak mengaku lah sekarang. Jangan bohong lah. Kan? Siapa sini tak pernah masuk McDonald's? Tolong angkat tangan. Ah, nasib baik korang tak berani angkat tangan. Siapa sini tak pernah masuk KFC? Tolong angkat tangan. KFC. Tuan-tuan, siapa sini tak pernah Google search? Siapa sini tak pernah pakai iPhone? Siapa sini tak pernah pakai Microsoft? Siapa sini tak pernah naik kapal terbang Boeing? Tuan-tuan semua adalah orang yang menyemarakkan yang pro-Israel. Tuan-tuan membantu orang yang pro-Israel. Itu sebabnya tuan-tuan, nak jadi Perdana Menteri bukan senang. Dia boleh jadi hero. Semua ada kaitan dengan Israel. Patuh. Bolehlah dia jadi hero. Tapi saya nak tanya, kalau hari ini Anwar Ibrahim buat keputusan, semua syarikat yang ada kaitan dengan Israel, pernah sumbang seposen pun dengan Israel, kita potong, kita pancung. Biar rakyat Malaysia yang kerja dengan Microsoft, kerja dengan Starbucks, kerja dengan KFC, kerja dengan semua syarikat yang ada kaitan dengan Israel, dengan Nestle, dengan macam-macam ni, yang minum Nescafe ni, semua depan saya ni, semua minum Nescafe. Telekom,
kan, yang ada kaitan dengan Israel. Semua sekali ini kita potong, biar rakyat Malaysia hilang pekerjaan. Saya nak tanya, kalau Anwar buat keputusan macam ni, besok Sungai Bakap ni Melayu-Melayu bebal Perikatan Nasional ni akan sokong kerajaan perpaduan ke dia tetap akan undi PAS, tuan-tuan? Itu sebabnya saudara, dia kena fikir tentang masa depan negara. Jangan sampai kita jadi kera di hutan, kita susukan anak sendiri mati kelaparan. Ha? Kalau kita ikut nafsu kita, Anwar dah buat lebih. Anwar dah buat lebih daripada sepatutnya, sehingga negara kita ni, tuan-tuan, menerima ancaman daripada Israel, daripada Amerika. Betul tak betul? Takkanlah sampai nak biar rakyat Malaysia ni hilang pekerjaan. Takkan nak sampai bisnes semua lari. Takkan nak sampai syarikat-syarikat yang ada kaitan sikit pun membantu Israel, mereka ni semua tutup. Last kali yang rugi Malaysia. Kita kembali jadi zaman batu, tuan-tuan. Jadi pakai otak berfikir. Tuan-tuan, kena faham ni. Tak senang jadi Perdana Menteri, tuan-tuan. Saudara, tak senang. Kalau jadi Perdana Menteri macam Muhyiddin, senang. Orang nak buat undi tak percaya pada dia, dia lockdown satu negara. Termasuklah Perlis yang angka COVID rendah. Janji, lockdown parlimen. Kalau lockdown parlimennya, orang tahu bahawa dia takut dia dijatuhkan oleh ahli parlimen. Undi tak percaya. Jadi dia lockdown satu negara. Apa jadi, tuan-tuan, sepanjang tempoh lockdown ni? Kawan-kawan yang essential services saja dibenarkan untuk meniaga. Siapa dia? Pemandu teksi, pemandu Grab. Yang non-essential boleh tak keluar kerja? Tak boleh. Kena kurung di rumah. Betul tak betul? Kalau yang non-essential kena kurung di rumah, yang boleh pemandu teksi, pemandu Grab ni, dia nak angkut siapa? Hantu raya. Berapa ramai saving selama hari ini habis hilang zaman 18 bulan? Bukan setakat saving. Tak pernah 61 tahun BN perintah rakyat merayu nakkan duit KWSP mereka dikeluarkan. Ada ke? Tak ada, tuan-tuan. Tapi zaman Muhyiddin semua berlaku. Sekejap buka, sekejap tutup. Dapat duit KWSP, dimodalkan balik untuk buat niaga pasar malam. Cantik dah meniaga, dah boleh hidup balik. Tiba-tiba lockdown balik. Bila orang nak ancam dia punya kedudukan sebagai Perdana Menteri, dia lockdown balik. Last kali dia daruratkan negara. Tak ada modal, kemudian ekonomi dibuka balik. Pinjam pula duit along. Mula-mula boleh bayar. Bayar sikit-sikit setiap hari. Tiba-tiba lockdown balik. Along tak boleh bayar. Along perambat. Bila along perambat, tuan-tuan, along cari keluarga. Diri ni yang pinjam. Tapi yang jadi mangsa termasuk keluarga. Yang tak boleh tahan, tak sampai hati tengok keluarga akan ditindas oleh along. Bukan semua along jahat, tuan-tuan. Ada juga along yang baik. Kan? Tetapi ada yang bunuh diri, tuan-tuan. Zaman Muhyiddin Yassin, peningkatan kadar bunuh diri meningkat 143%. 143% orang bunuh diri meningkat, tuan-tuan. Dan Muhyiddin hari ini kata kerajaan ini gagal. Gagal kepada bapa dah. Saudara, saya cakap terus terang, tuan-tuan, tak senang jadi Perdana Menteri, saudara. Tetapi percayalah, tuan-tuan, Dato' Sri Anwar hari ini cuba buat benda yang terbaik untuk rakyat Malaysia. Kalau kita bangkang saja, memang boleh kita bangkang, tuan-tuan. Tetapi akhirnya, saudara, kalau tuan-tuan asyik bangkang, kerajaan tak stabil, pelabur lari, kerajaan bertukar macam 2018, undi sekali dapat 3 Perdana Menteri. Lebih baik kahwin seorang, dapat 2 anak, tambah seorang lagi. Dapat 2, okey lagi. Tapi kalau undi sekali, dapat 3 Perdana Menteri, tuan-tuan. Ekonomi merudum. Kita tengok, Dato' Sri Najib tinggalkan negara tahun 2018. Hutang negara hanya 686.8 bilion. Which is around 50.8% daripada kita punya GDP. Hari ini Dato' Sri Anwar terpaksa mewarisi, tuan-tuan, hutang kita berapa lah?
hampir 1.5 trilion. Dah lebih daripada 82% daripada GDP kita. Itu yang macam-macam dia kena buat nak pastikan Malaysia ni boleh bayar gaji lagi. Nak pastikan orang yang dapat pencen. Siapa pencen sini yang angkat tangan? Nak pastikan kalian dapat pencen ni tuan-tuan. Itu sebab contohnya lah disin. Saya nak beritahu tuan-tuan, orang yang curi disin ni hebat tak hebat ni tuan-tuan, dia orang curi disin ni. 2019 subsidi untuk diesel ni hanya 1.4 bilion. Baru berapa tahun? 19, 20, 21, 22, 23, 24. 5 tahun. Peningkatan subsidi diesel naik, tuan-tuan. Sesedara 80% ni. Sekarang dah sampai dekat 12 bilion. Naik sebab apa? Nak tahu sebab apa tuan-tuan? Nak tahu sebab apa, senang je. Kita tarik subsidi diesel, jawapan dia tiba-tiba datang. Kenapa saya cakap jawapan dia tiba-tiba datang? Kita tarik subsidi diesel, stesen minyak di sempadan negara. Baik di sempadan Thailand, tempat Abang Supardi kita, atau di selatan, jatuh 40% jualan. Jatuh 40%. Sebab apa? Sebab dulu salah satu perniagaan orang yang duduk di sempadan ni ialah seludup diesel kita pergi hantar pergi ke Thailand, hantar pergi ke Singapura, di Sabah Sarawak, hantar pergi ke Filipina. 40% jatuh tuan-tuan. Maknanya apa? Maknanya kalau dulu kita subsidi 10 bilion lah contoh dia, 4 bilion untuk warga negara Thailand, untuk Singapura, untuk Filipina. Sebab apa benda ni berlaku? Sebab kita punya contohnya lah nelayan dapat RM1 lebih. Tuan-tuan, kita ada 4 harga hari ni. Kita tak hapuskan subsidi diesel, masih lagi ada. Yang tak ada syarikat apa semua, dia orang dapat, dia pakai kereta diesel, kita bagi dia Budi Madani RM200. Memang tak banyak, sikit. Orang yang buat kebun kecil-kecilan, dia dapat Agri Madani RM200, tak banyak. Tetapi pengusaha syarikat pengangkutan masih lagi dapat tuan-tuan. Nelayan-nelayan masih dapat lagi. Saudara-saudara, van-van dan sebagainya semua sekali yang mengusahakan, dia ada kategori, ada 23 kategori. Ada 4. Tuan-tuan, saya nak beritahu saudara-saudara, mereka akhirnya dah tak isi minyak kat kita. Sebab apa dulu mereka isi minyak kat kita? Sebab minyak kita ada yang RM1 lebih, ada yang RM2 lebih. Tetapi di Thailand tuan-tuan, harga minyak diesel mereka RM4 lebih. Hari ini yang turun 40% ni, masih ada lagi tuan-tuan orang yang pergi jual sana sebab masih boleh untung RM1. Masih lagi. Tetapi yang saya tak faham tuan-tuan, kita ingat Singapura ni negara kaya. Dia tak makan duit orang yang membayar cukai di Malaysia ni. Tetapi bila kita naikkan, kita bukan naikkan tuan-tuan, kita tarik subsidi minyak, kita bagi direct kepada warga negara kita. Siapa yang dapat free card, dia dapat harga murah RM2 lebih. Kita bagi direct. Orang Singapura boleh memandang? Tak boleh. Bas-bas persiaran Singapura boleh memandang? Tak boleh. Jadi apa berlaku di Singapura tuan-tuan? Mereka naikkan tambang mereka. Apa kejadiannya Singapura naikkan tambang bas persiaran dia? Sebab apa? Mana ada kena mengenai kita? Tetapi bila kita tarik subsidi, maknanya tuan-tuan, mereka tak boleh beli lagi diesel yang disubsidi oleh kita. Itu sebab mereka terpaksa naikkan. Rupanya pemurah betul tuan-tuan. Duit tuan-tuan ni lah yang subsidi orang Singapura tuan-tuan. Dah lah duit dia orang mahal. Tuan-tuan tahu berapa harga minyak di sana? 1 liter hampir RM9 tuan-tuan. Kalau kita jual sekarang, kita dah tarik subsidi RM3.30, kita punya minyak ni 1/3 harga kawan-kawan kita di Singapura tuan-tuan. Belum cerita lagi Thailand, Indonesia. Kita masih murah. Tetapi saudara, saya nak beritahu tuan-tuan, kenapa kita kena betulkan subsidi kita? Subsidi ni saudara, memang susah. Datuk Seri Anwar ni kalau dia ikut cara dia, dia nak harga minyak ni diturunkan. Tetapi dia tak menang. Ini nak kena faham ni.
Ramai orang cakap Anwar tak tunai janji. Tak betul. Tuan-tuan tak bagi dia menang untuk dia tunaikan janji dia. Betul tak betul? Dia cakap kalau dia menang, dia akan turunkan harga minyak. Siapa punya polisi? Itu polisi Pakatan Harapan. Itu polisi PAS. Betul tak? Tapi UMNO ada cakap tak kalau kita menang, kita akan turunkan harga minyak? Tak boleh. Saya orang pertama akan bantah. Sebab apa? Sebab kita dah tahu, kita dah perintah 61 tahun. Saya dah beritahu tuan-tuan, bila Dato' Sri Najib ambil keputusan 1 Disember 2014, kita tarik subsidi minyak. Sebab apa tuan-tuan? Sebab minyak pada ketika itu, subsidi ni sesedara, 70% pergi kepada kelas menengah dan kelas atasan. Kalau nama subsidi, subsidi itu apa? Bantuan kepada kerajaan, kepada rakyat. Pertolongan, sedekah. Kalau kita nak sedekah tuan-tuan, kita cari tokeh untuk kita sedekah ke, kita cari orang miskin, anak yatim. Siapa tuan-tuan? Boleh dengar ke ni? Boleh eh? Boleh mengikuti ke? Kalau boring saya berhenti. Boleh eh? Kita mesti tolong orang yang betul-betul susah. Betul tak? Tetapi tuan-tuan, 2014 kalau kita tak tarik subsidi RON 95, diesel dan LPG, gas bermasak, kos tiga barang ni sesedara, nilai dia sesedara, nilai untuk kita subsidi ni, tiga barang ni, LPG, gas bermasak, RON 95 dan diesel, nilainya 22,340 juta ringgit, 22.34 bilion. Tuan-tuan, 70% pergi kelas menengah dan orang kaya. Sebab apa? Makcik B40. Ada yang naik motor. Betul? Isi minyak, tangki penuh. Motor kapcai Honda C70. Berapa dia dapat subsidi? Setiap liter Jun 2014, kita bagi 68 sen. Dia isi tangki penuh Honda C70, dia dapat RM2.54 sen. Yang kaya sikit, dia ada kancil. Dia ada Pro 2. Tangki penuh Jun 2014 RM50. Goncang-goncang lebih sikit, kita tu dapatlah RM51. Berapa subsidi dia dapat? RM17.40. Datang kelas menengah, naik Perdana Visit, naik Toyota Camry. Tangki dia Jun 2014 boleh isi RM150. Berapa subsidi dia dapat tuan-tuan? Dia dapat RM52.54 tuan-tuan. Adil ke tak adil tuan-tuan? Yang B40 tadi sekali isi minyak dapat RM2.54. Yang kelas menengah tadi pakai Camry, pakai Perdana, sekali isi minyak dapat RM52.54. Adil tak adil? Habis mana datang adilnya? Bila orang datang, orang kaya datang pakai pakai Jaguar, pakai R-Class. Kena tahu R-Class masih boleh pakai RON 95. S-Class masih boleh pakai RON 95. Yang baru ni je yang kena pakai RON 97. Sesedara, lagi besar kereta orang tu, lagi banyak subsidi yang kita kerajaan perlu tanggung. Itu zaman Datuk Seri Najib. Zaman Datuk Seri Anwar hari ni, yang B40 ni menikmati subsidi tinggal 20%. Lagi 80% pergi ke kelas menengah dengan yang kaya. Tuan-tuan, kalau dulu subsidi ni tuan-tuan untuk bahan bakar ni cuma sekitar 22.34 bilion. Termasuklah LPG. Tuan-tuan, hari ni sesedara, untuk subsidi diesel dan petrol saja sudah jadi 51 bilion ringgit tuan-tuan. Belum lagi kita subsidi tuan-tuan punya bil elektrik dan sebagainya. Itu sebabnya saudara, benda ni kena dibetulkan. Kalau kita tak berani buat keputusan, kalau kita buat keputusan, keputusan yang popular saja. Kita tak berani ambil keputusan yang baik untuk negara. Saya nak beritahu tuan-tuan, kalau kita biarkan subsidi diesel ini terus menerus dinikmati oleh puak-puak yang tak sepatutnya menikmati, nescaya ni duit pencen tuan-tuan pun kita mungkin tak boleh bayar lepas ni. Itu sebab kita tak ada pilihan saudara,
kita kena betulkan keadaan. Dan insyaAllah saudara, percayalah, hari ini kita on the right track. Semakin hari kerajaan kita ini semakin kuat, dan insyaAllah saudara, kita akan selesaikan ekonomi rakyat dengan lebih banyak selepas ini, dan lebih banyak bantuan, pertolongan, subsidi lain yang terus kepada kumpulan sasar yang betul akan dapat kita laksanakan. Menjawab tentang soal pendidikan tadi, saya nak beritahu tuan-tuan, bila kita nak pilih pemimpin, pertama pilihlah pemimpin yang elok, dan kedua pemimpin yang pandai. Kalau pemimpin tu pandai, belajar sampai Oxford, belajar dia pandai, tapi perangai tak elok pun tak guna. Betul Syam? Dia tahulah. Kawan kita juga. Jadi ini kena betulkan tuan-tuan. Sesetara, kalau kita ada wakil rakyat, kita pertama sekali kena pilih wakil rakyat yang elok perangai dia. Dr. Joe ni apa kurangnya tuan-tuan? Dia ni bukan orang PKR, bukan orang UMNO, bukan orang parti. Saudara, dia pejuang dakwah Islamiah. Perangai elok. Dia terlibat dalam gerakan belia, apa ni, ABIM. Orang agama, orang dakwah tuan-tuan. Perangai dah elok. Dah cantik dah tu. Saudara yang keduanya, dia pandai. Dia cikgu, betul tak betul? Bukan setakat cikgu, dia jadi guru besar dan kemudian Institut Aminuddin Baqi wilayah utara ni pun dialah bosnya tuan-tuan. Orang macam ni sesedara dengan pengalaman yang dia ada, banyak benda yang dia boleh selesaikan masalah rakyat ini. Tetapi macam yang saya sebut, yang paling penting, kita nak pilih wakil rakyat yang boleh jadi jambatan kita kepada kerajaan negeri dan jambatan kita kepada kerajaan persekutuan. Saya rasa ada lagi. Ada lagi. Ada soalan? InsyaAllah kita akan cuba jawab. Dan saya rasa bagi peluang untuk diorang tanya soalan. Okey, terima kasih tu. Kalau boleh, ada tak soalan daripada masyarakat untuk bertanya? Kita tak nak soalan kita saja. Kalau boleh soalan daripada penonton. Ada soalan tak? Ada soalan tak daripada ini? Ruslan mana tak? Ruslan. Pada Ruslan tak? Dah ada soalan tak? Daripada penonton. Buka, kita buka dulu. Bagi Datuk Lokman rehat kejap. Haji Din ada soalan tak? Okey, boleh. Haji Din nak tanya soalan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ini satu soalan yang majukan kepada saya. Apakah akan ada penambahbaikan dari SPR bagi menghalang pengundi-pengundi yang syok sendiri, merosakkan kertas undi setiap kali PRU diadakan, seolah-olah jadi trend. Untuk makluman Datuk, ada juga kertas undi yang tidak dikembalikan. Kalau rosak satu hal, so integriti SPR ini diberikan kan? Itu soalan ya tu. Haji tanya, ada tak tindakan yang diambil terhadap orang yang merosakkan kertas undi, yang bawa balik kertas undi, yang buat macam-macam tentang kertas undi? Pertama sekali saya nak beritahu, pilihan raya ni saudara, kita bagi peluang kepada rakyat untuk menentukan siapa yang mereka nak pilih. Tetapi bila kita bagi peluang untuk rakyat menentukan siapa yang mereka nak pilih, mereka juga berpeluang tuan-tuan untuk memilih untuk tidak mengundi atau merosakkan kertas undi atau bawa balik kertas undi. Memang ini hak pengundi. Tetapi tuan-tuan, kalau orang itu ada rasa tanggungjawab, kalau orang itu ada rasa di dalam hati dia turun untuk
proses membuang undi bukan kerana nak dapatkan habuan, bukan kerana nak dapatkan bayaran, penuhi tanda tangan, kedatangan. Dia turun untuk memilih siapa yang bakal menjaga Sungai Bakap. Maka esok hari mereka perlu turun dengan rasa penuh tanggungjawab undi calon nombor satu Cikgu Jo sebagai wakil rakyat baru kita di Sungai Bakap. Ini wajib tuan-tuan. Ini penting. Kalau kita turun, kita rosakkan kertas undi ni tuan-tuan. Tiba-tiba hanya satu dua undi untuk mencukupkan Cikgu Jo ini menjadi wakil rakyat kita ni. Sesedara, daripada rakyat di Sungai Bakap mendapat seorang wakil rakyat yang boleh menyelesaikan masalah rakyat, yang boleh menjadi penghubung kepada rakyat dengan Dewan Undangan Negeri, dengan Ketua Menteri, dengan Perdana Menteri, tiba-tiba kita terpangkah ataupun terpilih geng Perikatan Nasional ini yang sebelah ni tuan-tuan. Kita pilih puak-puak yang sengal ni akhirnya menjadi menjadi wakil rakyat di Dun Sungai Bakap. Jadi banyak yang rugi tuan-tuan. Itu sebabnya saya merayu pada adik kakak, kepada abang-abang, kepada pakcik-pakcik, makcik-makcik. Besok awal pagi jangan tunggu petang, jangan sampai hujan. Kita tahu kebelakangan ni petang ni kadang-kadang hujan. Awal pagi tolong laksanakan tanggungjawab anda untuk membuang undi. Ni siapa? Dr. Zalia. YB Fadlina. Saya nak bagi laluan kepada YB Fadlina, Menteri Pelajaran kita, untuk menyampaikan sepatah dua kata. Ini anak timbung tebal juga ni. Wakil rakyat tuan-tuan ni. Satu tepukan gemuruh untuk YB Fadlina. Bagi sepatah dua kata ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radhitu billahi rabba bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Yang ada kena? Jadi insyaAllah minit-minit terakhir ni tiadalah yang lagi kita harapkan melainkan betul-betul full swing untuk esok. Jadi malam ni jangan tidur lewat sangat. Besok kena bangkit awal-awal ya. Kita kena hambat pengundi. Malam ni sebelum pukul 12 selesai dah hemoi semua, insyaAllah. Jadi kita doa semoga perjalanan esok dipermudahkan dan mudah-mudahan kita diberikan kemenangan esok hari. Jadi insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, saya setakat ini optimis kita akan dapat melaksanakan semua gerak kerja selesai. InsyaAllah besok ada perkara yang kita kena raikan insyaAllah. Terima kasih kerana semua hadir. Jenderal ni datang dari mana pun saya datang, seluruh pelosok negara saya rasa main ni. Jadi Datuk Sepani pun main daripada Kelantan. Berapa hari dah duduk sini? Domingo dah duduk sini ya. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan Allah berikan kemudahan untuk esok. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Undi calon nombor. Terima kasih Yang Berhormat. Jadi saya rasa sekarang ni pukul 11 suku lah. Kita balik awal, kita tidur dan kita istiqamah, iltizam. InsyaAllah besok pagi kita pergi kepada tempat undi. Dan jangan lupa kita undi Cikgu Johari, iaitu calon nombor. Calon nombor. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.